Korang, so hari ni kita nak share dengan korang mengenai mini UV sterilizer and dryer daripada Autumn. Okay, so ni dah dia, Autumn mini UV sterilizer and dryer. Kalau korang tengok, dia punya rupa macam ni lah. Okay, dia ada auto, sterilize, dryer and juga storage. So dalaman dia macam ni. Kalau korang nampak dalaman dia ada pantulan lah, macam mirror. Okay, and this one, dia punya part untuk pancarkan UV lamp lah. Okay, so sekali kita on dulu power. Okay, dia dah on. So, sini adalah butang auto. So, kita tekan. Okay, kalau korang tengok dekat sini, dia ada dua waktu dua masa. Sama ada 51 minit ataupun 61 minit. Ha, 51 ataupun 61. So, bila korang nak guna minit yang 51, bila nak guna yang minit 61, maksudnya minit yang panjang. Okay. So, untuk pengetahuan korang, part dalam ni dia sangat besar tau. So dia boleh memuatkan botol white neck 6 botol. Betul lah. And then dekat sini part-part untuk letak silikon lah. Barang-barang macam puting ke, mainan ke, boleh juga. And make sure setiap botol tu tinggi dia tak melebihi 17 cm lah. Ha, kalau tinggi sangat dia tak boleh sebab dia mini, dia bukan yang besar. Kalau korang punya botol susu yang besar, korang kena ambil yang sizing besar lah. So macam ni dia sangat safety tau. Sebab bila korang buka penutup dia, dia auto off. So kalau korang tutup balik, dia on balik. Okay, so kita pergi balik dekat auto mode. So korang boleh guna 51 ataupun 61 ikut kapasiti botol yang korang letak lah, kuantiti botol. So kalau korang letak penuh banyak kan, korang kena ambil minit yang ke 61. Sebab apa? Sebab dia punya proses tu lebih efektif. Kalau korang ambil 51, dia tak berapa efektif lah. Sebab bila botol yang banyak and then tenaga yang guna tu tak banyak, so botol-botol lain tu dia tak dapat sterilize and dryer dengan sepenuhnya. Okay. So auto mode ni dia adalah combination mode sterilize dan juga dryer. Ha, so macam kalau korang letak silikon pad kan, korang tak boleh ke auto mode lah. Sebab apa? Sebab bila korang guna auto, dia akan ada dryer. Benda tu akan merosakkan silikon pad korang. Contohnya macam puting susu dan sebagainya lah. Okay, next adalah sterilize. So kita on je, tekan je sekali. Dia semua touchscreen tau. So kalau korang tengok, dia ada minit ke 11, 16 dan juga 21. So bila korang nak gunakan minit yang paling pendek, sederhana dan paling panjang, konsep dia sama macam auto mode tadi. Kalau korang rasa korang nak letak botol yang banyak, korang kena guna minit yang paling banyak. Okay, maksudnya minit yang paling panjang 21 minit. Tapi kalau korang punya botol setakat 1-2 macam tu, korang boleh pakai minit ke 11 ataupun 16 tadilah. Ha, itu depends. Okay, so kalau korang tengok UV sterilizer ni, dia menghasilkan lampu UV lah. Hanya dia sahaja yang keluarkan cahaya biru ni. So macam korang sterilize contoh dalam 2-3 botol kan, tapi korang nak guna satu botol tu, dah tak ada botol lain dah, korang boleh ke sterilize separuh, halfway sterilize? Jawapan dia boleh je. Cumanya botol tu dia tak sterilize sepenuhnya lah. Kuman tu tak mati sepenuhnya. Jadi seeloknya korang sterilize bagi habis dulu. Okay. Okay, seterusnya adalah butang dryer. Okay, kalau korang tengok dryer pun dia ada 2 minit, 51 minit ataupun 41 minit. So sama juga konsep dia. Kalau korang letak botol yang banyak, gunakan minit yang panjang. Kalau botol tu sikit, gunakan minit yang pendek sahaja. So untuk dryer ni, korang tak boleh letak silikon pad lah. Okay, tak kisahlah puting botol ke ataupun contoh macam breast pump pad kan, silikon shield ke. Sebenarnya silikon apa, breast pump pad pun dia still boleh masuk dalam UV sterilizer and dryer. So sebab apa silikon tu dia tak boleh dryer? Sebab bila dia dryer, dia panas tau. Okay, dryer ni dalam dia menghasilkan haba, so dia panas. Yelah, dryer kan dia nak keringkan. Jadinya bila dia panas, silikon tu dia akan keras. Jadi rosaklah material dia. Okay, last sekali adalah button storage. Untuk korang simpan barang-barang lah. Okay, kalau storage ni dia hanya ada 1 minit saja, iaitu 51 minit sahaja. Okay, dalam storage ni setiap 2 minit macam tu dia akan sterilize lah. Okay, jadi macam time storage tu kan, boleh ke kalau korang off current dia? Jawapannya kita tak
recommend macam tu. Sebabnya bila korang off current dia, ibarat korang letak dalam bekas biasa je. Macam korang letak dalam kotak ke, macam itulah barang-barang baby korang. Sebab kalau korang off current, dia tak akan boleh sterilize. Sebabnya dalam proses storage ni juga, dia bukan simpan semata-mata, tapi dia akan sterilize juga barang korang setiap 2 minit. Okay, next cara nak letak dia lah. Kita buka dulu. Okay, so kalau korang tengok dekat sini, ni adalah tempat yang saya cakap tadi lah untuk pancarkan UV lamp. Dalam ni, okay nampak ni, dia ada UV lamp. Okay, material dia adalah tube. Dia bukan LED tapi dia tube. So korang boleh tukar sendiri korang punya lampu ni sendiri. Kita recommend korang tukar lampu ni approximately 12 to 18 bulan. Okay, dalam 12 ke 18 bulan tu korang sepatutnya dah kena tukar lah. Okay, dan korang jangan risau sebab kita pun ada part dia. Part yang paling penting lah macam mana nak bagi sterilize ataupun proses dalam ni lebih efficient. Okay, dari segi cara kita masukkan barang lah. Okay, ni botol. Okay, ni botol. Korang nak letak macam ni, facing up ataupun facing down. Yang mana satu yang lebih betul yang kita recommend? Okay, kalau ikut dalam manual book dia, dia adalah facing up. Sebab apa? Bila korang facing up macam ni, sinaran UV masuk, dia akan kena dekat semua. So proses tu lebih efficient. Okay, lebih berkesan, lebih cepat. Tapi kalau korang nak buat facing down ni, boleh tak? Sebab ada kata kalau buat macam ni, dia tak kering. So kalau korang nak buat macam ni, make sure korang buat macam ni loh. Renjis air dia loh. Make sure tak ada air, lebihan air dalam botol. Kalau ada lebihan air dalam botol, korang tak buat macam tu kan? Korang hanya perlu terbalikkan sahaja. Macam tu sahaja. Korang boleh terbalikkan ataupun tegak macam ni. Kalau nak tegak macam ni, make sure tak ada air dalam dia. Kalau malas sangat nak buat macam tu, korang facing down sahaja. Okay, part ni pula, yang ni kita panggil dia sebagai HEPA filter lah. Filter. Saya keluarkan. Ni paste je, dia macam ni je. Ni filter dia. So filter ni pun korang kena tukar, dan boleh tukar sendiri je, tak perlu kita yang tukarkan. Kita recommend kalau korang nak tukar dalam, kalau boleh lah, kurang daripada 6 bulan ataupun setiap 6 bulan korang kena tukar. Sebab kalau korang tak tukar, nanti tak okey lah. Sebab dia menyerap kotor-kotor botol tu. Bakteria botol semua akan terkumpul dekat sini. Okay, so untuk mini UV sterilizer ni, okay yang ni, dia ada waranti 1 tahun. Dia cover pada motor dia lah. So kalau korang berminat, korang boleh dapatkan di Brother Bay sementara masih ada stok. Bye-bye.